Kenyang, kenyang. Seke ini. Ya, kenyang. Yang hijau tu, yang hijau ni tengok. Ha. Ah, dekat. Yang hijau tu kena kan. Ha, tembak, tembak, tembak. Ha, itu dah tembak dah jam. Kenapa tak yang hijau ni? Ha, cik goyang-goyang. Ha, tu tembak bagi kena orang tu. Ha, tembak. Ha. Ha, bagus. Tembak lagi. Tembak kotak. Tembak kotak tu banyak. Tembak lah cem, jangan lepas lah cem ni. Ni jangan lepas. Oh tak boleh mah, habis. Dah. Abang. Papa. Ni kira. Ada lagi lah. Tak ada bunyi. Abang main lah. Boleh? Tak main lah apa lagi? Ni tadi kata dah last. Ini tinggi, macam mana sampai? Aduh. Oh, abang nak main tu? Oh, tengok abang nak main. Tu apa tu? Fishing? Ay, pening lah yang macam ni. Last, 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 last. Apa kali last dah? Nah, macam. Fishing. Last tau. Okey. Ni nak baling. Ni nak tarik. Baling dia. Baling. Tarik. Baling. Nak tarik dia. Ada kerja. Hamster mati kat dalam kereta panas. Sekejap. Dah habis. Dia tulis habis. Dia mobil. Ha, jom balik. Dah. Oh, letih lah yang si cem ni. Dah, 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 jom, jom, jom. Okay guys, itu saja kita punya permainan hari ni kat sini. Jom kita dah cari tempat lain pula. Ha? Besok nak datang sini lagi? Besok datang sini lagi? Eh, cukup lah tu. Jom kita nak main ni pula. Taman nak? Jom. Balik dulu, balik dulu. Jom. Belum balik, dah bajak besok datang sini lagi. Makan murah. Besok nanti nak datang lagi. InsyaAllah. Guys, jom kita pergi. Kemungkinan kita nak pergi apa? Hotel Luk Cik In. Let's go. Ha, apa? Kakak kena? Belum apa-apa tahu. Tak ada iwai? Gila. Ya, Amal. Ma, dah tak ada formasi? Ha? Formasi tak ada? Ha? Nak apa? Nak beli strawberry. Ha? Nak beli strawberry. Aduh, nak beli strawberry pula budak ni. Nah, pergi beli strawberry. Thank you. Macam-macam budak ni. Ada nak pergi DIY, ada nak beli strawberry. Nah, apa Cik Am? Cik Am mana pandai main ni main Ultraman kan?
Jom, siap. Kakak, sekarang ni kita dah sampai dekat Hotel Jasmine. Kita nak check in. Nak rehat, nak solat-solat. Nak solat-solat. Boleh? Jom, jom, jom. Papa, ketak. So, tanya. Ada tak? Ada. Ya, sekarang kita nak check in. Hotel Jasmine. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada bilik kosong? Satu katil besar? Tak. Satu katil besar satu, dua katil besar satu? Ada. Ada. Mama, terima je. Cantik je rindu, Mama. Juga. Ya. Jadi cik yang cakap. Ya, Mak. Pergi, Mak. Ganteng cempereng. Pening. Cemempreng-preng. Cemempreng-preng dengan Mama. Buat apa, Mak? Kan Mama ingat betul. Kacau. Dah cakap dengan orang pergi umrah. Mama jadi pergi. Tak boleh cancel ke, Mak? Cakap macam. Makan modal. Nah, Mama berprank cem kat tu, kan? Mama berprank tu, kan? A few minutes later. Betul ke? Rasa betul macam tengok. Cem, betul macam. Ya, sekarang ni tengah makan dekat kedai mamak. Dengan Cem, dengan Mama. Cem ngantuk, guys. Dia tak irau dah pun cakap. Apa kita cakap, dia tak masuk lah. Dia dah ada alam lain lah, alam ngantuk. Cakap. Telah ambil belum? Cem, dok je. Dok tu. Cakap tidur ke? Tak kan? Ya, tidur. Cem hebat, kan? Sok lompang kan? Cem ngantuk teruk, guys. Cakap dia pada tahu je. Dia layan dia ngantuk dia. Dia kata gulik buat ni. Tengok apa tu? Cem, tu nampak tu. Tu, nampak tu. Tu. Dok. Tu baru dok kan? Hai dok dia. Hai dok. Hei, jangan makan. Kenapa? Papa macam bosan. Bosan ni ngantuk. Tu air sirap sampai. Okey. Okey. Sirap. Baik. Ini penuh. Apa kau?